Langkah pertama yang perlu kita ambil adalah mencari. Dan kemudian mencari, mari kita pergi ke atas. Kita catat, seperti yang Anda boleh lihat. Sudah muncul di screen dan kita klik untuk memasang. Sekarang, sementara ia sedang dimuat turun. Perkara pertama yang akan dilakukan adalah memuat turun aplikasi. Selepas itu, ia akan meneruskan dengan pemasangan. Pemasangan biasanya mengambil sedikit masa, antara 10 hingga 15 saat. Dan kemudian ia akan membenarkan kita membuka aplikasi dan meneruskan dengan keseluruhan proses. Semasa rakaman video. Untuk keselamatan, ia tidak membenarkan kita merakam bahagian menyimpan kata laluan, frasa dan lain-lain. Baiklah, seperti yang Anda boleh lihat, kita perlu klik di sini pada Mula untuk mencipta dompet baru. Di sini ada pilihan. Kita klik pada Cipta dompet baru. Di sini juga memberikan kita dua pilihan. Cipta frasa rahasia atau kita memilih untuk mencipta frasa rahasia. Kami sentiasa mengesyorkan untuk membuat sandaran manual yang akan memberikan Anda frasa yang perlu Anda catat di atas kertas seperti yang saya katakan sebelum ini. Untuk keselamatan, Transvaal tidak membenarkan merakam bahagian frasa dan lain-lain. Tetapi ia sangat mudah. Cuma ikut langkah-langkahnya. Dengan cara ini, sangat mudah untuk mencatat frasa. Kemudian, ia akan meminta Anda untuk mengesahkan sama ada Anda telah menyimpannya dengan betul. Di sini Anda perlu menerima 3 syarat bahawa Transvaal tidak menyimpan sebarang maklumat. Baiklah, setelah frasa dicipta dan disimpan, ia akan membenarkan Anda menggunakan dompet tersebut. Anda semua boleh mula. Seperti yang Anda boleh lihat, di atas muncul pelbagai pilihan: hantar, terima, jual, sejarah dan beli. Langkah pertama adalah Anda perlu membeli untuk dapat melakukan sebarang transaksi, yaitu membeli BNB terlebih dahulu. Oleh itu, kita perlu klik pada beli. Ini diperlukan untuk mengakses rangkaian BNB. Seperti yang Anda boleh lihat, di sini ia akan meminta jumlah yang Anda ingin beli dan pilihan yang ada. Mari kita pilih bayar dengan kad kredit dan di sini akan muncul beberapa penyedia. Setiap orang boleh memilih penyedia yang menawarkan kadar terbaik atau yang mereka lebih suka. Di sini ia menunjukkan apa yang setiap penyedia akan berikan kepada Anda untuk menggunakan platform mereka. Jika tidak, ada juga bahagian kad kredit di mana Anda mempunyai Google Pay dan pemindahan bank digital. Jadi, Anda mempunyai pelbagai pilihan. Setelah dibeli, Anda perlu kembali ke bahagian awal. Langkah seterusnya adalah untuk menambah kontrak Bitcoin dengan K. Pertama, untuk dapat melihatnya di sini di mana Anda mempunyai semua cryptocurrency. Dan kedua, untuk dapat pergi ke Pangkuat dan tampal kontrak Bitcoin. Langkah pertama adalah menyalin kontrak Bitcoin dengan K. Kita perlu pergi ke laman web rasmi. Biasa memastikan bahawa alamatnya adalah kontrak tersebut mesti berada di laman web rasmi. Dalam kes ini, kita akan mengakses Bitcoin Finance dan kita akan melihat butang ban. Dijelaskan di mana kontrak akan muncul. Baiklah, di sini kita berada di Bitcoin Finance dan apa yang perlu kita lakukan adalah menurunkan sedikit dan kita akan melihat ada butang yang mengatakan kontrak Bitcoin. Kita klik di sini dan ini akan membawa kita ke di mana kita sudah melihat kontrak rasmi. Apa yang perlu kita lakukan adalah menurunkan sedikit dan kita akan melihat di sini. Kita klik pada salin alamat. Kemudian kita kembali ke dompet belakang. Semua baik. Dan kita klik di bahagian atas permulaan. Lihat di sini butang itu. Kami klik. Anda akan melihat bahwa semua ini yang muncul adalah rangkaian. Maksudnya kita perlu klik sekali lagi pada ikon ini di atas. Ramai orang keliru. Tapi Anda perlu klik di sini pada My. Langkah seterusnya adalah menukar rangkaian dari Ethereum ke VNB. Semua baik.
kemudian Anda akan melihat di sini butang untuk tampal. Oleh kerana kita telah menyalin kontrak DNB. Seperti yang kita sudah salin kontrak Bitcoin, kita tampal, dan Anda akan lihat bahawa nama, simbol dan desimal diisi secara otomatik. Kita klik pada import. Dan di sini kita sudah ada kontrak Bitcoin dengan kisi VAR. Kami dah balik. Kita klik 2 kali dan kembali ke halaman utama Yoza. Anda lihat bahwa kontrak sudah muncul di sini. Langkah seterusnya adalah untuk pergi membeli di PancakeSwap. Dan lihat di sini yang mengatakan temui, dan langkah ini juga sangat penting. Kerana di mana kita klik di sini untuk mencari PancakeSwap adalah penting untuk kita menulis nama penuh. Apa maksud? Walaupun Pantifa sudah muncul, Anda perlu meletakkan nama penuh dan memastikan alamatnya. Ini adalah PancakeSwap sekarang. Anda akan lihat di sini. Jika kita klik di sini pada Panquivat, Anda perlu memastikan ia ditulis Panquivat, titik akhir, jika Anda melihat sebarang huruf. Sebelum finance yang bukan Panquivas, itu mungkin penipuan. Betul. Baiklah, seperti yang Anda lihat, kita berada di halaman utama Swap dan perkara pertama yang perlu dilakukan adalah menyambungkan dompet Svay1000 Dam. Kita klik pada sambung dan pilih trans. Betul. Kita klik pada sambung. Anda sudah lihat bahawa di atas dompet muncul seperti kita sudah mempunyai pilihan untuk menyambung. Itu bermakna kita sudah disambungkan. Di sini yang dilihat saya mempunyai sedikit baki BNB, dan ia mengatakan bahawa pasangan yang lain adalah escape. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah kita pergi ke Cake dan tampal semula kontrak Bitcoin, dan Anda sudah lihat bahawa di sini muncul pilihan untuk mengimport. Kita klik dan ia sudah muncul di sini di bawah. Langkah seterusnya adalah penting juga untuk Anda tidak meletakkan maksimum yang Anda ada, kerana Anda perlu sentiasa meninggalkan minimum $1 untuk membayar gas. Jika tidak, ia akan memberi ralat dan Anda tidak akan dapat membeli. Dalam kes ini, ia akan meletakkan 75%, dan Anda lihat bahawa di sini muncul pilihan untuk membeli, bahawa dengan $5, 64 sen ini, saya boleh membeli 18 Bitcoin. Betul. Kita ambil ini di sini. Dan langkah seterusnya sangat penting, karena jika tidak, ia akan memberi ralat. Anda perlu pergi ke slip pembayaran, dan di sini Anda perlu meletakkan 5%. Anda sudah tahu bahwa ada charge. Dan jika Anda tidak meletakkan 5%, ia tidak akan membenarkan. Betul. Anda klik pada swap. Dan setelah Anda klik pada swap, akan meminta untuk mengesahkan transaksi. Kadang-kadang, yang mungkin mengambil sedikit masa. Anda klik ke wadah. Benarkan. Dan sekarang kita akan lihat jika transaksi itu dilaksanakan. Sempurna.